Cem, hanyut, hanyut, hanyut. Ha, tolong, tolong. Tolong Cem, tolong Cem. Main-main adik ni. Hei, sini. Wah, wah. Hanyut. Dan aja tak tali. Kini kat pakai tali ni Cem, baru best tali. Kan? Apa, apa, apa tak nak. Apa tak nak mandi tadi ke? Apa kena mandi? Kalau mandi lah sampai. Sampai maghrib ke? Hai, assalamualaikum guys. Okay guys, sekarang ni Gabang berada di Liga Mas. Tengah pusing-pusing nak mencari klinik sebab cemboy demam. Ni dia budaknya. Cemboy demam ke? Sian. Okay guys, semalam family Gabang ada pergi mandi manda, berkemping. Bukan semalam je, sekarang pun sama. Dan kita akan balik besok. Cuma semalam Gabang datang lewat. Jadi cemboy semalam datang-datang lebih kurang dalam pukul 1 je tu, tengah hari, sampai dia terus mandi sungai sampai dekat maghrib baru dia naik. Isteri Gabang cakap lah sebab dia tak nak naik. Okay Cem, Cem mandi lama eh? Dia mandi lama sangat. Lepas tu yelah, air sejuk. Lepas tu mandi lama sangat, makan tak nak, apa tak nak. Dia punya seronok tu kan, sampai tak nak naik. Hari ni kan, malam tadi demam. Saya sekarang ni jenuh nak cari ubat. Kemungkinan ialah sebab semalam terlampau sejuk sampai kan demam. So kita tengah cari ubat. Mudah-mudahan cemboi makan ubat cepat sembuh lah. Lain kali kalau mandi tu jangan lama-lama sangat je. Mandi banyak kali tak apa, tapi jangan lama-lama, faham? Kan dah demam dah, hari tak dapat main dah kan. Boleh ke mandi lagi hari ni? Boleh. Makan ubat dulu eh. Eh, kau ni betul lah. Senok ke mandi sungai semalam? Senok? Cem suka? Tak dalam ke? Air dia kuat tak? Kuat? Okay guys, sekejap lagi kita pergi tempat yang Gabang cakap tu. Kita boleh tengok sendiri. Kat situ tempat camping ada. Kabin ada. So, mana yang selesa sikit, kita boleh sewa kabin lah. Kat situ satu malam lebih kurang 140 satu kabin. Tapak untuk camping pun ada. So kita bolehlah bawa kemah sendiri dan pasang kemah kat situ, tidur kat situ kan. Kat situ disediakan bilik air, disediakan sinki untuk membasuh. Tempat tu memang cantik, memang selesa, memang best, redup. Air sungai, sejuk. So airnya datangnya daripada genting tau, genting Highland. So sekejap lagi kita tengok tempat tu eh. Jom. Sekarang ni Mama tengah beli telur dan peralatan untuk bahan untuk memasak. Jadi kita pergi farmasi beli ubat, lepas tu kita pergi tempat tu. Jom. Okay Cem. Okay guys, ubat cemboi semua dah dapat. Jom kita teruskan kita punya perjalanan Cem. Perjalanan. Terus apa? Teruskan perjalanan. Jom kita tengok tempat tu, best tak best. Okay guys, sekejap apa nak cakap guys tu. Okay guys, kita dah sampai dekat tapak perkemahan ni. Inilah tempat dia. Korang boleh tengok. Gaban sewa kabin kat sini. Satu hari 140 rasanya ni. Gaban ambil 2 malam. So tengok. Ni ada tapak-tapak kawasan untuk perkemahan. Tu ada sungai. Tu tempat masak-masak lah apalah. Memang best kat sini, redup. So cemboi baru je lepas makan ubat kan Cem? Dia makan ubat dah? Cemboi baru lepas makan ubat, dia nak mandi sungai. Okay, bye-bye. So kabin tu macam ni je lah. Dia punya, dia punya apa? Kecil je. Papa, tapi boleh lah kan? Papa, ha? Papa tahu tak? Kaki Cem sakit? Alah memang lah. Lain kali kalau tak nak sakit, duduk rumah lah. Main bola. Main bola? Oh, kaki Cem sakit guys main bola semalam eh. Mana tadi? Malam tadi. Mana tadi? So jom kita tengok dia punya sungai. Okay, Cem nak mandi dah. Sini Cem, sini. Sini, sini, sini. Jahat lah batu ni. Jahat. Okay. Sini boleh? Boleh. Okay, baik-baik dah wei. Boleh, Papa lepas eh? Cem, okay, go. Cem kenapa? Dah kem belum?
Yang sekarang boleh tengok kat sana eh. Air tu datang je dari sana, dia kolam kat sini air ni. Lepas tu dia pergi sini, lalu sini, lang sana. Nama tempat ni Sojuk Riverside. Cepatlah cepat, melambat ya. Langgar je lah batu-batu tu. Cepat jam. Cem dah masuk air. Tak sejuk Cem? Ha? Yuk. Cem basahkan kaki dulu. Basahkan kaki dulu. Mel, kakak mana kakak? Dah sejuk ke? Ha? Cakap sikit dengan guys. Best ke tak best? Ha? Best ke tak best? Tak tahu. Tengah-tengah. Orang kata best ke tak best, dia kata tak tahu. Tengah-tengah itu. Cekabum. Best kah? Best. Shoo. Adik, sini adik. Pergi main sana. Cem. Cem jangan main dekat susurau. Pergi main kat sana atas ramai orang. Nanti abang bawa air bang. Okay, apa nak mengoleh? Ini siapa tarik? Cem, hanyut. Ha, tolong. Tolong Cem. Main-main lah dia ni. Hei, sini. Wah, hanyut. Tarik. Kini kat pakai tali ni, Cem. Baru best tarik. Kan? Apa tak nak? Apa tak nak mandi ke? Apa tak nak mandi? Kalau maghrib. Nanti demam macam Cem nanti. Alah, baiklah. Demam macam Cem. Ya. Cem naik atas. Betul Cem hanyut sampai bawah. Dia bapak tunggu. Ha? Cem naik atas sikit. Betul Cem hanyut kat ni. Bapak tunggu sini. Ni, baik. Okey, hanyut. Angkat kaki. Boleh angkat kaki? Oh. Cem hanyut. Cem hanyut, tolong. Hanyut terus. Dah Cem, apa nak naik lah? Cem! Dah Cem, naik, nak hujan lah. Hujan. Ha? Tak dengar. Dah puas belum? Belum puas lagi? Eh, tadi kan Cem demam. Oh, dia sepak senyum. Ha? Nanti. Apa? Ya. Tadi abang baling pasir kamu kecem. Abang baling pasir? Kamu kecem? Dia kena denda. Padan. Kaki kau langkat.